Disebabkan nama pelakon Q Haida semakin popular dan ramai pula yang terkejut dengan nama sebenarnya, Mi nak kongsikan pula barisan artis Malaysia yang menggunakan nama sebenar atau nama panggilan Tengku, Ungku atau Tunku. Ada antara mereka merupakan pelakon, penyanyi, pengacara, malah ada juga yang sudah bersara dari dunia seni dan menetap di luar negara. Hai, Assalamualaikum, selamat datang ke YouTube channel Miss Bara TV. Video kali ni Miss Bara akan senaraikan artis Malaysia dengan nama sama, Tengku, Ungku dan Engku. Kalau ada nama tertinggal atau info yang kurang tepat, korang boleh komen di bawah. Tengku Ishan Shah bin Tengku Haida atau lebih dikenali sebagai Q Haida dilahirkan pada 30 Mei 1979 dan pada tahun 2025 beliau berusia 46 tahun. Difahamkan Q Haida mempunyai pertalian susul galur dengan sejarah Kesultanan Kedah. Ungku Ismail bin Ungku Abdul Aziz dilahirkan pada 26 Disember 1985 dan pada tahun ini beliau berusia 40 tahun. Beliau berkahwin dengan pelakon Nat Zainal pada 23 Januari 2023 dan pasangan ini dikurniakan seorang anak lelaki bernama Ungku Indra Putih. Tengku Yedil Zuhri Putra bin Tengku Alauddin yang sebelum ini dikenali sebagai Edil Putra kini menggunakan nama Edil Zuhri Alauddin. Beliau dilahirkan pada 5 Mac 1984 dan pada tahun 2025 berusia 41 tahun. Bapanya Allahyarham Datuk Tengku Alauddin Tengku Abdul Majid merupakan bekas Ketua Setiausaha Kementerian Kebudayaan dan Pelancongan dan telah meninggal dunia pada 17 Februari 2016 akibat kanser thyroid. Pada 1 Jun 2016, Edil berkahwin dengan pelakon Indonesia, Prisya. Tengku Zara Irina binti Tengku Ahmad Saifuddin dilahirkan pada 4 Mac 2012 dan pada tahun ini berusia 13 tahun. Dia sebelum ini pernah berlakon dengan Tun Dr. Mahathir sebagai cucu. Pelakon Tengku Sarina binti Tengku Muhammad Muzani atau lebih dikenali sebagai Kuna Muzani dilahirkan pada 17 November 1971 dan pada tahun 2025 beliau berusia 54 tahun. Kuna mempunyai pertalian dengan kerabat diraja Kelantan. Adik Kuna, Tengku Sariza binti Tengku Muhammad Muzani dilahirkan pada 24 September 1973 dan lebih dikenali sebagai Kuza Muzani pada tahun ini berusia 52 tahun. Kuza mempunyai pertalian dengan kerabat diraja Kelantan. Ungku Haris Faizal bin Ungku Muhammad Fadli yang dilahirkan pada 6 Februari 1985, seorang pelakon lelaki Malaysia. Pada 20 Mac 2016, beliau sah bergelar suami kepada pelawak, pengacara TV dan pelakon Jihan Musa. Pasangan ini dikurniakan 3 orang anak lelaki iaitu Ungku Arsalan Haq, Ungku Altamis Bar dan Ungku Atufail Han. Pada tahun ini, Ungku Haris berusia 40 tahun. Tengku Syahira Ilani Tengku Iskandar Putra yang dilahirkan pada 18 April 1985 ialah seorang pelakon wanita Malaysia dan dikenali dengan nama Syira Iskandar. Pada tahun ini beliau berusia 40 tahun. Namanya melonjak naik selepas berlakon dalam drama bersiri Janji Diana. Syira Iskandar merupakan anak sulung daripada 3 beradik hasil perkahwinan pelakon Aznah Hamid, Tengku Iskandar bin Tengku Long Ahmad. Jadi ini antara artis Malaysia yang menggunakan nama sebenar atau nama pentas yang sama iaitu Tengku, Ungku dan Engku. Kalau ada nama yang tertinggal dalam senarai ni, korang boleh komen di bawah. Kalau suka video ni boleh like dan share apa komen korang.